kita ni kena berselawat sampai selawat jadi diri kita. Walaupun kita tak selawat, tapi tetap selawat keluar di mulut kita. Allahumma salli ala sayyidina. Selawat bila mana kita usaha nak selawat, kita baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ka ataupun sallallahu ala sayyidina Muhammad. Tu usaha. Usaha. Tu usaha kita buat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi di sana ada tanpa usaha dia keluar. Jadi yang keluar tanpa usaha itu ialah selawat yang paling berkualiti sekali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi sebut man salla alayya alfa marrah lam yamus hatta yubashshara lahu bil jannah. Allahu akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi kata siapa-siapa yang berselawat dekat aku 1000 kali, Nabi kata lam yamus, dia tidak akan mati hatta yubashshara lahu bil jannah, sehingga Allah datangkan berita gembira bahawa dia akan jadi ahli syurga. Sari 1000 kali sebelum dia mati, Allah akan datangkan perkhabaran bahawa dia akan masuk syurga. Macam mana? Macam-macam. Itulah hikmah pasal apa kita berselawat 1000 kali.